lah, kita pilih tempat kita, flat Bayan Nahu ni, pilih anak-anak yang berada di flat Bayan Nahu ni untuk menjalankan problem yang macam cikgu kata dengan petak kata tu. Alhamdulillah lah, pada benda ni kami duduk rancang banyak tahun dah, tapi tak ada badan yang sanggup nak bantu nak buat macam ni. Mana biarlah ada badan yang nak sanggup nak bantu tu, insyaAllah kami akan bekalkan dengan apa yang benda, bukan benda lah, sedikit banyak tempat, tenaga kerja dan pelajar-pelajar yang diperlukan. Mana kami kena tolong sediakan lah, bukan nak minta bayaran apa-apa, semua suka rela. Tempat tu, tempat tu ada, cuma sama ada kecil atau besar, yang tu saja. Kemudahan tu sedikit sebanyak ada, tapi kita kena kerjasama dengan pusat aktiviti kanak-kanak. Itu bawah Jabat Kebajikan Masyarakat. Bangunan dia dengan surau lebih kurang 100 meter je dari surau kita ni. Satu blok lah. Satu, ha. Dia ada belah sana, yang ni bangunan ni bangunan Kubu Tangga. Kita share dengan tadika. Mana tadika dia pagi-pagi dia ada aktiviti dia, petang kosong. Jadi untuk pusat aktiviti kanak-kanak yang ada di sebelah sana di blok D tu, itu khas untuk kanak-kanak. Tapi buat masalah dia kurang aktif sikit. Mana kalau kita nak buat program ni, insyaAllah lah kalau jadi, benda tu akan jadi aktif lah. Tapi dia terlibat bangunan tu semua kepunyaan di bawah seliaan Jabat Kebajikan Masyarakat. Jadi kita boleh minta kerjasama lah dari Jabat Kebajikan Masyarakat. Kita nak guna tempat, tujuan dia untuk anak-anak. Pada tempat tu pun dah bagi nama pusat aktiviti kanak-kanak. Mana yang akan terlibat ni kanak-kanak lah. Atau kawasan flat kita ni mungkin ada masalah sikit dari segi kebersihan, dari segi gejala sosial. Jadi dengan adanya perhatian dari pihak tuan seperti Tuan Tajul, Tuan Haji Tajul, Jabat Daerah, Datuk Tajul lah. Lepas tu Profesor Ismail Daud bagi perhatian pada flat kita ni. Alhamdulillah lah. Sebab benda ni benda yang baik, mana kita akan terima benda ni. Alhamdulillah benda ni benda memang benda baik. Pendidikan bukan senang nak dapat benda ni. So, terima kasih lah. Kami amat berbesar hati kepada tuan-tuan, kepada profesor, kepada Datuk Tajul, kepada Tuan Pegawai Daerah dan majlis, pihak majlis, mana bagi perhatian kepada tempat kami, bagi perhatian kepada anak-anak kami. Kami pun penduduk sini pun macam orang biasa juga. Memanglah ada masalah sedikit banyak tu, tapi bila dah bagi perhatian tu, kami rasa berbangga lah. Mana rintihan kami didengari dan dipahami, ada orang yang dengar, ada yang orang dengar dan ada yang orang ambil simpati. Mana ada yang nak buat program ni, alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih, awal-awal ni bagus. Mana kalau nak jalan projek tu, insyaAllah ke depan kita tak tahulah sama ada berjaya sepenuhnya ataupun tidak. Itu bukan kuasa kita. Itu kerja Tuhan. Yang tuan-tuan tahu masalah kesihatan di kawasan kita ni, dia dengan parit tersumbat. Lepas tu kita ambil surau yang ada lah ni pun tandas tak ada. Jadi biar tandas tak ada tu masalah sikit lah. Lepas tu kita ambil sistem perparitan apa semua tu sumbat. Dia tersumbat. Jadi masalah untuk anak-anak kita nak belajar ni, dia jadi kurang sikit. Pasal dengan bau, dengan masalah kesihatan. Bagaimana yang tuan-tuan tahu masa dulu biasa jadi denggi, melibatkan kematian. Yang kes yang baru-baru ni pula difteria tu. Jadi harap pihak tuan dapat beri perhatian lah mengenai kebersihan di kawasan ni. Bukan kami tak buat gotong royong, kami buat. Tapi tak, benda ni tak boleh habis. Mana benda ni akan jadi balik. Tapi kalau kita buat secara berterusan, berkala, ingat insyaAllah lah benda ni akan elok. Lepas tu untuk surau kita tu, tandas tak ada. Kalau ada pihak-pihak yang ni bagi sumbangan untuk buat surau tu, amal jariah tu, boleh lah. Buat tandas, kita pilot di sistem perparitan apa tu, insyaAllah lah surau kita di flat ni tidak mempunyai tandas. Jadi cadangan kita untuk buat tandas lah. Tapi dana dia tu, dana dia tu kita tak ada dana. Bukan tak ada, dana kita tak cukup. Kita nak harap bantuan lah. Siapa-siapa yang sudi nak sedekah, nak wakaf. Jadi kos untuk pembinaan tandas dia tu
paling minimum kita buat 2 pintu untuk lelaki dan 2 pintu untuk wanita. Tandas yang sempurna lah. Bukan tandas macam tepi sungai tu. Yang tepi sungai tu 2-3 ribu dah cukup lah. Yang ni kita nak buat tandas bagi sempurna lah. Sistem dah semua tu sempurna. Sekali dan dengan tempat wuduk. Sekali dengan tempat wuduk. Kesian juga tak anak-anak kami di sini ni. Bila buat kelas paduin apa, tandas tak ada. Tandas tak ada. Lari nak, balik dari rumah. Nak balik naik atas rumah, nak berak ke, nak kencing ke. Jadi kos untuk bila tandas ni, anggaran kami lah. Anggaran kami lebih kurang 13 ke 14 ribu. Boleh jadi sampai ke 15 ribu. Macam kita nak buat yang sempurna. Kalau nak buat yang sikit-sikit tu, 2-3 ribu cukup dah. Tapi benda tu, dia tak habis lah mana. Isu kebersihan ni tak habis kalau kita buat tak sempurna. Tahun ni ada kuliah seminggu dua kali. Seminggu tiga kali, makna hari Jumaat daripada Muslimah. Jadi ada ustazah daripada apa ni, Parit Panjang tu, dia mengajar untuk Muslimah pada hari Jumaat. Lepas tu pada hari Isnin, dia ada Ustaz Toha daripada Taman Bujang tu, dia ada kuliah. Lepas tu kita, imam kita daripada Masjid Sultan Berlim tu, dia ada kuliah dia hari Rabu. Jadi waktu maghrib lah. Cuma kita nak tambah lagi untuk satu lagi lah, satu kuliah lagi. Jadi bagi orang tak apa, bagi ada 3 hari, 4 hari dalam seminggu tu kuliah kita. Jadi kita nak minta lah, kalau kata ada mana-mana pejabat agama ke yang bagus lagi daripada ni, nak bagi, nak hantar mai ke ustaz ke apa ke, kan bolehlah hubungi kita dengan ni, sama ada pihak surau ataupun pihak setiausaha ataupun pihak pengurusi, bolehlah berhubung dengan kami. Jadi pada masalah ni yang duk ngajak ni cuma tu imam tu sajalah, imam Masjid Berman ni, alim Masjid Sultan Berman ni, Ustaz Azizan. Jadi dia kuliah dia pada hari Rabu, kawan pun sibuk juga kan, kita nak minta mai pun seminggu dua kali pun dia pun sibuk sangat. Masalah masjid, masalah apa tu pun alhamdulillah lah. Jadi kalau boleh pihak ni minta apa daripada pihak-pihak pejabat agama ke ataupun ni, kalau ada sumbangan sedikit lah untuk kuliah-kuliah, bukan mengenai apa wang ringgit, sumbangan mengenai ustaz ataupun apa kerjasama daripada pihak pejabat agama lah, tenaga pengajar lah, bagi kanak-kanak ni ataupun orang dewasa, sama ada kuliah fardu ain ataupun kuliah lain daripada tu, jadi minta kerjasama lah daripada pejabat agama ke atau pejabat daerah ke, yang sumbangan mengenai tenaga ataupun bukan bermaksud wang ringgit lah. Jadi pihak kami ni di flat ni memerlukan sangat-sangat lah ni apa ilmu-ilmu tentang agama dan akhirat ni. Jadi apa orang kata apa, kalau boleh tu, boleh kata kalau boleh tu tiap-tiap hari kalau ada, alhamdulillah lah kan. Jadi minta-minta sangat lah. Jadi pada semua penduduk-penduduk di flat ni, kita kata dahagakan ilmu tu kan, dahagakan ilmu tu. Jadi kalau katalah pihak agama, pihak pejabat agama ke, ada apa ustaz-ustaz yang boleh bagi orang apa kerjasama tu, kalau dia nak buat untuk anak-anak buah kita agama masa depan ni. Terima kasih banyaklah, sebab ada yang orang mau ambil berat tentang projek kami ni. Kalau boleh kita nak kuliahkan longkang yang ada nyamuk banyak ni, tak ada rasa tak elok. Belakang pun, belakang surau pun yang paling kita mahu. Kalau boleh, baru dulu kita berkeliling. Itu ya. Ini parit yang saya cakap tadi belakang tu, kalau boleh pakai jenis jentera lah, kalau boleh. Siapa yang boleh bagi bantuan untuk main buat, betul bagi saluran tu elok boleh. Oh, baik. Baik lah, pakai jentera lah. Pakai wang tak boleh. Mungkin benda tu berat. Minta semua kalau kata betul royong yang besar ni, kalau boleh minta tolong semua lah, bagi kita panggil semua lah, bagi lama orang yang betul royong besar ni, kalau boleh turut semua, alhamdulillah lah. Kerana baik kita tak memekan buat kita datang ni, kalau boleh belakang surau tu lah, surau tu lah utama tu yang utama kita, yang utama jadi surau lah. Kalau kata kita buat sikit-sikit pun ayat tak jalan pun tak guna juga kan. Jadi
bawah mai tak hujan ni dia lagi teruk bau. Hujan dia bau landscape ataupun hidung pun tak senang kan. Sebagai ibu kat sini pengenlah juga kan ada kalau ada cikgu-cikgu mana yang boleh volunteer main mengajar anak-anak yang nak ambil kebiasaan UBSR kan, SPM, ada yang tak free tuition luar sebab tak mampu kan, keluarga susah. Jadi saya memang berharap sangat, banyakkan ibu-ibu sini semua berharap sangat kalau ada lah bantuan dari guru-guru luar datang kat sini sebab tempat semua kami boleh sediakan lah. Cuma orang kata tenaga pengajar yang tak ada. Terima kasih sangat-sangatlah kalau ada yang sudi datang mengajar lah. Ikut UP, kanak-kanak yang nak ambil UPSR ni ramai juga. Dalam 20 orang ada kan, lebih kurang dalam semua kan. Anggaran saya lah, SPM pun ada. Tapi dia orang pun harapkan tuition kat sekolah. Itu pun kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada tuition tu pun. Jadi ramai jugalah kalau boleh tu tak rugilah kalau cikgu nak mengajar pun tak sebab ramai kan. Lagipun UPSR pun dah tak tinggal berapa bulan je kan. Tak bulan. Jadi anak saya sendiri pun nak pergi UPSR dan duk ingin sangatlah 6A. Tak tahulah harap-harap saya mendoakan dia hari-hari lah akan dapat 6A kan. Jadi kalau ada guru-guru yang boleh mengajar lagi mungkin dia lebih apa tumpu perhatian pada pelajaran dia. Yang pada kawan-kawan tak anak adakan kelasan kelas ini Al-Quran. Al-Quran. Badu ain kan? Badu ain lah. Anak-anak pun tak banyak tak boleh baca. Ada betul. Banyak orang. Banyak orang kan itu ain kan. Jadi betul. Anak-anak pun banyak terbiak tak. Anak-anak yang terbiak ni banyak yang tak hantar mengaji orang. Yeah, no way one.